زوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. محمد زرحلمي بن علي أكو نكاه كان أكن ديكاو أكن بنانا أنكاو Nurul Huda binti Abdul Rahman yang telah berwakil wali kan bapaknya kepada aku dengan mas kawinnya RM1,100 tunai. Aku terima nikah Nurul Huda binti Abdul Rahman dengan mas kawin RM1,100 tunai. Cintamu itu bersama kita menuju bahagia. Cinta kau.